Titiwangsa Member of Parliament Datuk Seri Johari Abdul Ghani yesterday voiced his support for the initiative to publicly reveal the names of consistently absent MPs from Dewan Rakyat sittings. He said the proposal should be implemented while taking into consideration the condition of the MPs' executive duties. Tok, nak tanya sikit berkenaan tentang cadangan speaker Dewan Rakyat nak siarkan nama MP yang tak hadir dekat website. Tapi sebenarnya kita nak siar ni siar macam mana? Yang paling penting, kita nak pastikan bahawa ada menteri, timbalan menteri. Kadang-kadang mereka ni bekerja di jawatan eksekutif. Kadang-kadang tak kesempatan datang ke Parlimen bagi urusan dan sebagainya. Dan kalau saya nampak, kalau dia ada masa dia akan datang. Tapi saya rasa memang tanggungjawab semua MP lah kena hadir dalam parlimen. Tapi kalau ada tugasan, pada hari itu ada tugasan, dia kalau dia nak minta excuse speaker, dia akan beritahu speaker lah.